Malah saya sudah terangkan 9 rumus ini, tapi hari ini cikgu akan go through satu demi satu sekali lagi, termasuk cikgu akan beritahulah macam mana benda ini datang. So cikgu mula dengan pertama iaitu identiti asas. Mana datangnya benda ini? Mana datang benda ini? Sebenarnya sangat simple sahaja. Datang daripada semua benda yang awak sudah tahu sebelum ini. Okey. Cikgu lukis satu segitiga bersudut dekat. Okey, katakan cikgu wakilkan ini dengan HKM. Sesuka hatilah, letak huruf saja. Okey, di sini kita ada satu sudut A. Kita ada satu sudut A. Okey. Dini, apakah satu rumus yang saya boleh hubung kaitkan sisi M, H dan K? Sisi M, H dan K. Apa hubungan antara mereka? Yang A kuasa 2. Okey. Kalau ikut case ini? Awak K nak kuasa 2. Kejap. Awak nak sebut mana satu dulu pun boleh ya. So you nak? K kuasa 2. Okey. Sama dengan? M kuasa 2 tambah H kuasa 2. Nadi. Hypotenuse mana satu? Okey. Semula. Hypotenuse mana? Okey, jangan salah. Okey, sambung. Semula. Semula. M kuasa 2. M kuasa 2. Sama dengan? K kuasa 2 tambah H kuasa 2. So sisi hypotenuse kita M, so M kuasa 2, M2 itu tambah. Sebenarnya kalau siapa nak kata, cikgu, saya nak H kuasa 2 sama dengan M kuasa 2 tolak K kuasa 2. Boleh tak? Boleh. Tak kisahlah. Janji teorem Pythagoras ya. Sebab bergantung kepada susunan awak aja. Okey. Sekarang cikgu nak trigonometri pula ya. Cikgu nak trigonometri pula. Awak ni sin A. Apa bahagi apa? K bahagi H. K bahagi M. Hypotenuse kita M. Okey, cos A sambung Hani. H bahagi M. Tangent? K bahagi H. K bahagi H. Okey, lepas tu kita belajar lagi tiga fungsi trigo kan? Di mana kalau satu pesing ialah apa? Okey, tukar orang. Diana, satu pesing A ialah ialah apa fungsi baru itu? Apa nama fungsi baru itu? Keset. Ejaan? K-O-S-E-K. K-O-S-E-K, cosecant Cosecant A. So, satu pesing A maksudnya satu bahagi K per M kan? Okey, Diana ringkaskan. Satu darab berapa? Satu bahagi K per K. M maksudnya satu darab? M per K. M per K. Ringkaskan. M per K. M per K. Boleh? So, kalau kamu tengok sebenarnya terbalik dua ini aja. Okey. Sambung Diana. Satu per cos, apa fungsi baru itu? Kalau satu per cos A? Second. Okey, second. Okey, apakah second A? Kalau kamu boleh cepat, awak cepat imagine saja. Dia ialah satu per cos A, ialah satu bagi apa, satu darab apa, maka apa dia? M per H. Terbalik aja. Okey, satu per tangent A, apa fungsi itu? Cot. Tangent Okay, tangent A sama dengan? H per K. H per K. Okay So ini semua benda yang kamu sudah tahu, yang teorem Pythagoras, kemudian enam fungsi trigo yang ada. Dan sekarang kita akan gunakan benda ini untuk wujudkan rumus identiti asas ini. Okay, cara dia macam ini ya. Okay, siapa pula seterusnya? Eddie teman cikgu? Okay, cikgu bagi awak pilih
awak boleh bahagi M kuasa 2, boleh bahagi K kuasa 2, boleh bahagi H kuasa 2. Mana satu awak suka? M kuasa 2 je. Okey, tak boleh. Ikut saja, tak ada apa punya. Okey. Okey, cikgu bagi M kuasa 2. So, kita tahu kalau benda macam ini cikgu sebenarnya boleh buat dalam kurungan kan? M per M kuasa 2, K per M kuasa 2, tambah H per M kuasa 2. Boleh ya? Okey, Eddy, M per M, K per M, H per M. Mana satu boleh diringkaskan dan boleh ringkas jadi apa? M per M je. Okey, akan jadi? Satu. Satu. Okey, dua ini tak dapat diringkaskan. Tapi, cuba kamu cari K per M dalam ini. Ialah apa? Sin A. Okey, sin A. H per M? Cos A. Cos A. Okey. Dan semalam kita sudah belajar kalau sin A darab sin A, cara tulis macam mana? Sin 2A je. Sin kuasa 2A. A. So yang belakang tu? Cos kuasa 2A. Cos kuasa 2A. Satu kuasa 2 berapa? Satu. Satu. Cuba kamu tengok ini dengan rumus pertama kamu. Okay. Sama je. Sama je. So cikgu sudah buktikan untuk kamu mana datangnya rumus identiti asas yang pertama ini. Okey ya? Balik ke sini. Okey. Masih sama. M kuasa 2 sama dengan K kuasa 2 tambah H kuasa 2. Okey, kali ini lepas Eddy, Husna. Okey, bagi awak pilih. Nak bagi K kuasa 2 ke nak bagi H kuasa 2? M kuasa 2 tak boleh lah sebab Eddy tadi sudah pilih. Nak K kuasa 2 ke H kuasa 2? H kuasa 2. Okey, H kuasa 2. Kamu akan tengok idea yang serupa aja. So nanti cikgu pun boleh buat dalam kurungan M per H, K per H, H per H. Okey. Mana satu boleh diringkaskan? H per H. H per H. Ialah? Satu kuasa dua. Okey. Cari ya. Cari mana dia. M per H. Mana? Second A. Okey. Second A. Sorry, sangat kecil tulisan saya. Okey. Lepas tu K per H. Tangent A. Tangent A. Okey. Cikgu englas sikit lah. Kecil sangat. Tangan saya pun tak boleh tulis lah. Kejap. Okey. So, second A kurungan kuasa 2 kalau kita tulis dalam singkatan macam kita tulis. Second kuasa 2A. Okey. Yang ini? Tangent kuasa 2A. Yang ini? Satu. Satu. Okey. Cuba ambil modul lah. Cikgu tak grow sebab grow terlalu kecil. Cuba ambil modul. Satu, dua, tiga. Yang awak tulis ini sama dengan yang mana satu? Dua. Yang dua. Hanya dia tulis ini dalam, tambahkan dalam matematik, tambah cikgu boleh tulis terbalik. Kalau awak nak tulis terbalik supaya nampak lagi nampak serupa lah. Boleh? So yang kita buat ini serupa dengan rumus kedua. Okey. Sama dengan rumus kedua. Okey. Lepas tu kita pergi kepada rumus ketiga. Okey. Proses yang sama saja kita ulang. So cikgu enlarge balik ya. Mana dia? Mana saya punya itu?
So sama aja. Kamu akan tengok cikgu mula dengan proses yang sama, tindakan yang sama sebenarnya. So tadi M kuasa 2 sudah buat, H kuasa 2 sudah buat, tinggal apa lagi belum buat? Okay, Khairul? Okay. Eh. So cikgu pun buatlah bagi K kuasa 2, bagi K kuasa 2, bagi K kuasa 2. Okay, sama tindakan saya. Awak pun akan tahu nanti cikgu nak tanya apa kan? Okay, kejap. Tunggu cikgu tulis dulu. Okay, mana satu boleh diringkaskan? Okay. Okay, K per K jadi satu. Okay, cari M per K. Okay, kejap-kejap cikgu kurang atas sikit. M per K. Cosecant A. Cosecant. Alamak, tu kecil ni. Cosecant A. Okay, ini H per K. Cotangent. Cotangent. Cukup besarkah? Tangan saya tak tahan. Okay. Tadi ya. Cotangent eh. Okay, cara penulisan yang lebih kemas untuk pertama ini. Cosecant kuasa 2 E. Okay. Sama dengan 1 tambah cotangent 2 kuasa 2 E. Okay. So sama tak dengan rumus ketiga kita? Sama tak? Nah, sama eh. So ini serupa dengan rumus ketiga. So ini katanya tiga identiti asas ini. Okay. Cikgu tak pasti ada benda, adakah benda ini akan diuji ataupun tidak. Tapi kalau itu diuji, inilah yang awak kena hafal. Ini yang awak kena hafal. Tapi kalau awak cuba nampak teknik dia, dia sebenarnya karbon macam ini saja. Dia karbon macam ini. So far tak pernah diuji. Lebih diuji ialah gunakan identiti asas ini untuk cari ataupun untuk buktikan persamaan lain. Nak bukti yang original punya ini tak pernah keluar dalam sebelum ini. Sebab dulu punya sukatan, dia tidak ada satu subtopik kata kena belajar buktikan ini. Tapi untuk kamu sukatan baru, cikgu tengok dalam subtopik itu ada satu kata awak perlu tahu macam mana nak buktikan ini. So cikgu pun ajarlah. Dan tidak, sebenarnya tidak ada cara lain selain daripada awak ingat teknik dia. Ni memang awak tak suka. Cikgu pun dulu bila masuk U ada satu tahun lah. Satu semester cikgu belajar benda-benda macam ni. Kenapa? Cikgu hafal ini. Kenapa A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah... Kenapa Theorem Pythagoras? Macam kan, kamu pakai saja kan? Cikgu sampai cikgu kena hafal. Kenapa Theorem Pythagoras macam ini? Sampai satu tahap cikgu belajar kenapa 1 tambah 1 sama dengan 2. Gila. Okay? Sudah masuk U baru belajar. Kenapa 1 tambah 1 sama dengan 2? Kenapa 2 lebih besar daripada 1? Tak pernah fikir kan? Tapi ini yang cikgu belajar dalam U tahun semester itu. Memang rasa apanya, budak tatika pun tahu punya saya perlu buktikan. Eh, tapi cikgu tak terang di sinilah sebab ini hanya bila awak lagi mendaram baru awak boleh dedahkan. So untuk tingkatan 5 dia akan dedahkan yang simple-simple punya saja. Okey. So di sini cikgu terangkan mana tatanya identiti asas ini. Okey. Kamu tak payah hafal identiti asas ini sebab benda ini ada dalam senarai rumus ya. Okey. Lepas tu kumpulan kedua, macam semalam cikgu sudah ajar kamu ialah okey, untuk kumpulan kedua ini rumus sudut mazmur ini tidak ada, cikgu tengok buku test pun tak suruh ajar kamu macam mana tatang rumus ini. So itu nasib baik dia. Okey. So kita tak payah tahulah macam mana rumus ini tatang, hanya kita ulang kaji balik sikit semalam cara nak baca rumus sebab ini yang pentinglah ya. Macam mana nak baca rumus ini. Okey, cikgu panggil orang semalam ada semalam tak ada punya yang jadi masalah. Okey, kita panggil yang ada punya dulu ah. Okey. Okey, Ama, kalau cikgu nak tahu apakah sin A tambah B? Okey, cikgu besarkan. Okey. Sin A tambah B. Rumus ya? Sin A cos B tambah cos A sin B. Okey, betul eh? Atas ikut atas. Okey, ini Yusman Imran boleh? Kalau cikgu nak sin A tolak B. Sin A cos B tolak cos A sin B. Okey, betul. Mustaqim, cos A tambah B. Cos A cos B tolak sin A sin B. Okey, betul. Azira,
cos A tolak B. Cos A cos B tambah sin A sin B. Nah, sekarang sudah sangat pandai lah. Nuha, tangent A tambah B. Tangent A tambah tangent B per 1 tolak tangent A tan tangent B. Okey, betul. Kiasadina, tangent A tolak B. Tangent A tolak tangent B per 1 tambah tangent A tangent B. Okey, so ini saja awak perlu tahulah ya. Bila mempamba, bila tolak. Ingat itu saja. Atas ikut atas, bawah ikut bawah. Maka tak ada masalah. Jangan pergi hafal. Benda ini ada dalam senarai rumus. Okey? Okey, sekarang cikgu nak pergi kepada kumpulan tiga. Eh? Cikgu nak pergi kumpulan tiga tapi kejap cikgu... tadi cikgu ada salin. Sekejap. Okey, ada salin. Kejap, cikgu kecilkan sikit. Eh? Okey, kumpulan empat itu siapa kalau semalam tak ada, ingat ini perdua. Eh? Okey, cikgu puan dulu. Kumpulan empat sebab semalam cikgu sudah terangkan kan? Okey, so cikgu lepek kepada kumpulan tiga. Okey, kumpulan tiga awak kena belajar macam mana buktikan dia. Tapi tak susah. Eh, tak susah. Okey, nak buktikan kumpulan tiga ini, dia datang daripada kumpulan dua. Okey, rumus sudut perkanda diterbitkan daripada rumus sudut mazmum. Okey, macam mana? Kita tengok eh. Cikgu mula daripada rumus pertama eh. Okey. Rumus pertama ini. Ini. Okey. Eh, apa dia? Oh, tadi punya. Kejap. Rumus pertama ini. Kejap. Eh. Rumus pertama ini. So, apa yang awak perlu buat ialah sebenarnya untuk ini sudut A dan sudut B adalah dua sudut yang berbeza kan? Tapi sekarang kita ubah dia kepada yang sama. Okey, sebelum ini cikgu ubah dulu, cikgu pakai tambah. So, kalau sini tambah, maksudnya belakang ini pun tambah. Belakang ini pun tambah. Okey, okay, cikgu besar sikit. Eh? Okey, boleh ya? Eh? Okey, lepas tu sekarang awak cuba bayangkan sudut B ini, cikgu masih wakilkan dengan sudut yang sama, iaitu A. So, maksudnya semua B, cikgu ubah kepada A. Macam itu saja. Okey, sekarang kerja awak tinggal ringkaskan sahaja. Okey, ringkaskan. Nazira, A tambah A kalau ringkaskan? A tambah A. Sorry? Dua A. Nah, dua A. Okey. Sebelah kanan ni, kalau kamu tengok, ini ialah sin A cos A. Okey, belakang ini kalau kamu tengok hubungan dia ialah darab. Cikgu terbalik tulis. Sebab dalam matematik A darab B akan sama dengan B darab A. So cikgu terbalik tulis. Ada tujuan ialah. Okey, cikgu terbalik tulis. Okey, sekarang kalau kamu tengok eh, ini sin A cos A. Ini juga sin A cos A. Okey, Nazira, kalau cikgu suruh awak tambah 2 sin A cos A. Nah, itu tujuannya kenapa tadi cikgu terbalikkan dia. Supaya awak nampak dua benda ini ialah sama. So kalau kamu tengok apa yang cikgu tulis ini ialah rumus pertama. Ah, kena grow up lagi. Okay. Ini. Boleh? Nanti cikgu tak grow up lah eh, sebab awak panding sendiri lebih senang. Eh, boleh ya? Nah, ini dia. Sama dengan rumus pertama. Boleh ya? Okey, sekarang cikgu pergi kepada yang lebih senang punya dulu. Cikgu ambil tangent dulu ah, sebab dia lebih senang. Cos nanti. Cikgu pergi kepada tangent eh. So kerja serupa juga. Mula-mula okey cikgu ikutlah, cikgu ambil tambah. Eh, kenapa cikgu ambil tambah? Sebab nanti cikgu nak dapat 2A. So cikgu ikut tambah eh. Tambah maksudnya cikgu ambil atas eh. Cikgu ambil atas, maka ini ayah. So ini cikgu pun akan ambil atas lah eh. Cikgu akan ambil atas. Yang ini cikgu akan ambil atas, iaitu cikgu akan ambil tolak. Boleh? Okey. So lepas tu sama macam tadi juga, cikgu bagi B itu sama dengan A. So semua B cikgu tukar kepada A. Ha? Semua B cikgu tukar kepada A. Okay. Termasuk ini ya, kiri kanan semua cikgu tukar. Okey, sekarang tinggal kerja ringkaskan. Tadi siapa? Okey, Syamimi. Mimi, kita sambung. Ha? A tambah A? 2A. Okey, atas ini.
Tangen A tambah tangen A. Dua tangen A. Dua tangen A. Satu tolak. Tangen A, darab tangen A. Tangen kuasa 2A. Nah, tangen kuasa 2A. So kalau kamu tengok apa yang cikgu tulis ini, serupa macam rumus 3. Boleh ya? Apa yang cikgu tulis ini, kalau kamu tengok sama dengan rumus 3. Cikgu highlight kejap. Ha? Sama dengan ini. Sama dengan ini. Boleh ya? Okay, balik. Okay? Okay, sekarang kita pergi yang lebih rumit sikit, iaitu cos. Rumit-rumit tapi mula-mula sama. Eh? Mula-mula sama. Okay. Eh, tarik seorang. Kalau cikgu tak cakap, awak buat boleh tak? Nabilah. So, mula-mula saya nak buat apa? Ganti dengan A. Okay, ganti dengan A. Okay, so ini jadi A. Ini jadi A. Ini jadi A. Okay, lepas tu? Lepas tu yang tu tukar kepada tambah. Okay, itu tukar kepada tambah. Yang ini? Tolak. Tolak, eh? Sebab kita atas-atas, bawah-bawah kita jadi tolak. Okay, so kerja macam tadi juga. Okay, sambung. Cos? 2A. 2A. Cos A darab cos A? 2 cos A. Eh, darab-darab bukan tambah. Cos A darab 2A. Sorry, semula. Cos 2A. Cos kuasa 2A. Kamu jangan cakap cos 2A. Eh. Cos 2A maksudnya ini. Maksudnya ini. Nanti awak sendiri keliru. Saya cakap kuasa 2. Okay. Okay, lepas tu tolak. Sin A darab sin A. Sin kuasa 2A. Sin kuasa 2A. So kalau kamu tengok ini, ini serupa macam rumus 2 baris pertama. Boleh kamu banding dulu sebelum cikgu naik atas? Okay. Dia sama dengan rumus 2 baris pertama. Boleh? Sama dengan ini. Sorry ya, cikgu terpaksa grow. Sama dengan ini. Alamak, warna kuning tadi sudah pernah pakai. Okay, cikgu tukar warna. Sebab nanti tak. Serupa, eh? Boleh ya? Eh? Cikgu tukar kejap. Sebab nanti bila awak nak study senang sikit. Okay, boleh? So, kalau kamu tengok, cikgu sudah berjaya putihkan. Okay? Cikgu sudah berjaya putihkan rumus 1, rumus 3. Tapi masalah rumus 2, cikgu baru percaya putihkan baris pertama. Baris kedua dan ketiga belum putihkan. Okay, so kita akan pergi butikan baris kedua dan baris ketiga ini. So untuk butikan dia, cikgu perlu persamaan ini. Cikgu perlu persamaan ini. Okay. Copy, cikgu bawa turun eh. Kita tengok macam mana kegunaan dia eh. Okay, cikgu perlu persamaan ini. Okay. Cikgu perlu persamaan ini. Kenapa cikgu pilih persamaan ini? Sebab kalau kamu tengok eh, kalau kamu tengok sini ada cos kuasa 2A wujud di sini. Okay. Kemudian kalau kamu tengok sini ada sin kuasa 2A wujud di sini. Nah, itu sebabnya kenapa cikgu pilih rumus identiti asas yang pertama. Okay, sekarang kita buat yang ini punya dulu lah. Kita buat yang ini punya dulu. Okay. So, katakan inilah persamaan satu. Inilah persamaan dua. Okay, cikgu minta seorang teman saya. Wadina. Okay, daripada persamaan dua, cos kuasa 2A sama dengan apa? Satu tolak sin kuasa 2A. Sekarang inilah persamaan tiga kita. Kemudian saya masukkan persamaan tiga ini ke dalam persamaan satu. So dapat apa? Cos 2A sama dengan?
1 tolak sin kuasa 2A tolak sin kuasa 2A. Okey. Lepas tu tinggal kerja ringkaskan. Ini cos 2A, ini 1. Okey, ini. Tolak sin kuasa 2A, tolak sin kuasa 2A. Tolak 2 sin kuasa 2A. So kalau kamu tengok apa yang cikgu tulis ini serupa macam rumus 2 yang baris ketiga dia. Rumus 2 baris ketiga. Kamu tengok dulu sebelum cikgu keluar atas. Boleh? Sama kan? Eh, dia sama dengan rumus 2 baris ketiga, iaitu ini cos 2A sama dengan ini. Okey? Okey, balik. Okey, tadi kita pakai teknik ialah kita pakai yang merah punya, eh? Kita buat cos punya. Kita buat cos punya. Sekarang kita buat sin punya. Teknik serupa tapi kita buat sin punya, eh. Okey, lepas tadi Wadina, eh. Okey, Nadia tak ada. Syafika boleh? Syafika? Syafika? Tak ada suara. Okey, sorry kan, cuba eh, cuba eh. So, katakan ini masih persamaan satu, persamaan dua yang sama. Cikgu nak awak daripada persamaan dua, kali ini kita nak sin. Sin kuasa 2A sama dengan apa? Ini. Syafiqah boleh? Sin kuasa 2A sama dengan apa? Tak nak kanan lah. Okey, satu. Tolak cos kuasa 2A. Ah, ya betul. Okey, sekarang kamu masukkan persamaan 4 ini, persamaan 4 ini ke dalam persamaan 1 juga. Masuk dulu, nanti baru fikir apa jadi, ya. So, kita akan gantikan sin 2A ini, ya. So, apa akan dapat? Yang tak ganti tu cos sebut saja. Cos 2A. Okey, cos 2A sama dengan cos 2A kuasa 2A tolak 1 tolak dalam kurungan 1 tolak cos kuasa 2A. Ya, ingat dia eh. Kalau benda itu ada tolak mesti letak kurungan, bukan dalam tajuk ini. Bila-bila masa. Okey. So sekarang tinggal kerja ringkaskan. Buka kurungan dulu, Safika. Buka kurungan. Tolak 1 tolak cos kuasa 2A. Eh, buka macam tu aja. Tepang itu tolak. Kalau tepang itu ialah tolak, tambah. Kita kena guna tanda. Dia jadi tambah. Okay, so ini cos 2A. Ringkaskan. Cos 2A tambah cos 2A. Cos 2, 2A. S kuasa 2 tambah X kuasa 2. 2. 2 X kuasa 2 kan? Okay, ini? 2 cos 2A. Kuasa 2 mana pergi? Tolak 1. Dua kos kuasa 2. Tolak 1. Tolak 1. So kalau kamu tengok ini sama dengan rumus 2 baris 2. Cuba awak cek kejap. Sebelum saya naik atas. Okay, dia sama dengan rumus 2 baris 2. Okay, cuba buka ya. Ni ya. Cos 2A sama dengan 2 cos kuasa 2A tolak 1. Okey. So dengan ini cikgu telah buktikanlah mana tatanya rumus 1 2 3 ini. Okey, mana tatanya rumus 1 2 3 ini. Okey. Lepas itu kumpulan keempat macam cikgu kata, kumpulan keempat itu kamu kena hafaz sendiri. Okey, semalam cikgu sudah ajar kan? Senang saja. Okey, sebelah kiri punya 2A awak baca A. Kalau A awak baca A per 2. Terus boleh ujuk yang keempat. Okey, eh? So cikgu panggil kamu, cikgu harap awak jawab secara jujur
tak pergi tengok rumus dalam petak punya, awak cuba ubah dari sini. Okey, orang lain cek kawan paca betul ke salah. Eh, jawab secara jujurlah. Kalau awak paca itu cikgu pun tak tahu kan, sebab tak boleh tengok muka awak. Jujur eh. Okey, Farah, cuba ubahkan kepada yang petak punya. Kalau rumus pertama sing, boleh boleh Farah. Maksudnya nampak 2A awak paca A. Kalau nampak A awak paca A per 2. Farah? Sing. Sing. 2A. Eh tak tak paca 2A sebab kita nak paca yang yang ke, kumpulan keempat punya. So 2A akan jadi A. A akan jadi A per 2. Boleh kan? So sing. Sing A. Sing A sama dengan? Sama dengan 2 sin A per 2 cos A per 2. Nah, betul. Kawan lain boleh cuba tengok kawan paca betul salah ataupun cikgu saja semaklah. Awak awak cuba paca juga eh. Sebab benda ini kena tengok tahu saja eh. Okey, naik atas balik. Okey, Dini, cos untuk baris ini punya. Okey, akan jadi cos A sama dengan cos kuasa 2 A per 2 tolak sin kuasa 2 A per 2. Ha, okey, betul lah eh. Okey, Auni, baris ini punya. Baca daripada ini ya. Cos. Cos A sama dengan cos 2 A per 2 tolak sin 2 A per 2. Kau punya. Okey, semula, semula. Kau punya eh. Okey, semula. Cos. Oh, cos A sama dengan 2 cos 2 A per 2 tolak 1. Kalau boleh kamu baca ini sebagai kuasa 2 eh. Sebab cikgu takut awak baca 2-2 nanti lama-lama awak tulis 2-2 macam ini. Eh, boleh eh? Okey, warna biru punya eh. Warna biru punya Diana. Cos A sama dengan 1 tolak 2 sin kuasa 2 A per 2. Okey, boleh eh? Okey, sekarang tangent punya Adi. Tangent A sama dengan 2 tangent A per 2 bahagi 1 tolak tangent kuasa 2 A per 2. Okey, boleh eh? So, kamu tengok eh rumus yang keempat ni walaupun tak dipekarkan dalam exam tapi sebenarnya awak boleh baca keluar dengan kadar yang sangat cepat. Kalau awak nampak hubungan kumpulan 3 dengan kumpulan 4. Okey, sebenarnya kumpulan 3 dan 4 macam cikgu katalah hubungan dia ialah sudut ini dua kali kanda daripada belakang. Kalau arah terbalik kita tengok ialah sudut di sebelah kanan separuh daripada tepat. So sampai satu tahap nanti cikgu boleh bagi bukan 2A bukan A tapi cikgu bagi 4A. Ha, tengok kamu boleh tak? Kalau cikgu nak awak ubah rumus ini tapi kali ini sini ialah 4A. So macam nak tulis rumus itu? Husna boleh cuba tak? Sin 4A akan sama dengan 2 sin A. Separuh daripada dia? 4A separuh daripada dia? A per 4. Kalau ini 4. Kalau ini 4A, kamu ingat? Sudut sini dengan sudut ini hubungannya kalau pergi ini awak tengok dia separuh daripada dia. So separuh daripada 4A 2A. 2A. So kita akan tahu sin 4A sama dengan 2 sin 2A cos 2A. Ha okey. Boleh eh? Okey, cikgu tukar lagi ya. Okey, Khairul, katakan kali ini eh cikgu pagi ini ialah 3A. So apa ini? Tiga per dua A. Hubungan ni kalau A sini akan jadi 2A. Dia akan jadi dua kali kanda daripada dia. So kalau ini 3A. 6. 6A. Okay. Baca rumus itu dengan lengkap. Cos. Cos 6A. Sama dengan cos kuasa 2 3A. Tolak sin kuasa 2 3A. Ha,
Okey, boleh? So, soalan tak semestinya hanya bagi 2A dan A dan A per 2. Boleh ya? Cikgu bagi 4A, 3A, 6A. Itu cara awak ubah di antara dia. Kadangkala dia bagi tepat, maka kita tulis belakang. Kadangkala dia bagi belakang, kita tulis tepat. Okey, cikgu cuba sekali lagi ya. Cikgu cuba sekali lagi. Cikgu tulis sini. Nak tulis apa ya? Cikgu tulis sini 3A. Cikgu tulis sini 3A. Okey, lepas tadi siapa suat? Tadi Khairul ya. Lepas tu. Okey, Amma. Kalau ini 3A, belakang? Enam gitu je. Yang ini dua kali ganda daripada dia. Sini lebih kurang. So kalau sini 3A, sini? Satu per dua daripada 3A iaitu? Separuh 3A berapa A? 3/2. Tiga per dua A. Cikgu sengaja bagi macam ini sebab kamu punya kebiasaan ya. Kalau cikgu bagi 3, 3 pun tak boleh bagi 2. Maka cikgu saya darat 2 lah. Kamu akan fikir dengan cara ini. Sepatutnya awak kena tengok kedudukan. Sekarang awak nak letak 3A di sini ke awak nak letak 3A di belakang? Sudut di sebelah sini separuh daripada tepat. Sudut di tepang itu dua kali ganda daripada belakang. Tengok waktu ini awak nak lihat arah mana eh. So kalau cikgu bagi 3A di sini, maka sini tinggal separuh dia. So 3/2A. Okay, so Amal baca balik. Tangent 3A. Tangent 3A sama dengan 2 tan 3/2A per 1 tolak tan kuasa 2 3/2A. Macam tu. Boleh ya? Last, bukan. Dua lagi. Sebab cikgu nak tengok awak boleh bezakan tak. Cikgu pakai rumus pertama lah eh. Okey, katakan cikgu bagi ini 8A. Cikgu bagi ini 8A. Lepas Ahmad, Yusma. So, belakang ini berapa? 4. 4A. Okey, baca rumus ini. Sin? Sin 8A sama dengan 2 sin 4A cos 4A. Okey. Sekarang, tukar. Kalau ini pula 8A. Okey, Mustaqim, tepang berapa pula? Kalau belakang 8A, tepang? 16. 16A. Okey, baca rumus tu. Sin 16A, 2 sin 8A cos 8A. Okey. So macam inilah keadaan dia eh. So sebenarnya rumus sudut perkanda ini dia boleh jadi banyak tau. Dia boleh jadi banyak. Yang pentingnya dua rumus itu ada hubungan dua kali ganda ataupun separuh. Dan kita akan tengok situasi waktu itu sesuai letak tepang ke letak sesuai letak belakang. Tapi sekarang cikgu tak boleh terangkan kenapa kali ini letak di belakang, kenapa kali itu letak di depan. Nanti bila dah tengok latihan baru awak nampak eh. Sekarang cikgu hanya kata kalau nak ubah sesuai rumus ini macam mana. So rumus sudut perkanda sebenarnya awak boleh create jadi banyak-banyak rumus. Okay? Banyak-banyak rumus asalkan sudut itu ada hubungan. Okay, kalau arah ini kita kata separuh daripada dia. Kalau arah terbalik kita kata dia ada hubungan dua kali ganda. Kita boleh modify rumus sudut perkanda kita supaya sesuai dengan keadaan dia. Okay? So, cikgu kecilkan sikit eh. So, secara amiah eh, kamu perlu tahu macam mana tatanya rumus identiti asas. Okay. Macam mana tatanya rumus sudut perkanda ini. Di mana kita terbit daripada dua ini pergi dia eh. Okay, lepas tu dalam kumpulan satu, awak perlu tahu pula apa maksudnya sin kuasa 2A. Kumpulan dua, awak perlu faham macam mana nak baca simbol tambah tolak-tolak tambah ini. Okey, kumpulan tiga, awak perlu tahu hubungan dua sudut ini supaya bila cikgu bagi sebarang sudut, awak sebenarnya boleh create rumus baru. Okey, eh? So ini secara amiah apa yang awak perlu tahu. Okey, lepas tu kalau kamu tengok macam cikgu semalam ada kata, kumpulan satu biasanya melibatkan satu sudut, kumpulan dua melibatkan dua sudut yang berbeza dan dua sudut yang berbeza ini biasanya tidak ada hubungan antara mereka.
Okey, lepas tu yang ketiga punya ialah kita akan melibatkan dua sudut. Tapi dua sudut ini ada hubungan sama ada dia ialah separuh daripada dia ataupun dia ialah dua kali ganda daripada dia. Bergantung kepada arah kita tengok. Okey, itu secaraannya benda yang awak kena tahu. Okey, sekarang baru kita pergi kepada contoh-contoh soalan. Okey, sebab masa tak cukup, cikgu tak pergi pembuktian dulu. Cikgu pergi kepada yang lebih senang punya, iaitu mencari nilai trigonometri. Ya. Cikgu pergi contoh dua dulu. Okey, sebenarnya contoh dua sebahagian awak sudah belajar sebelum ini. Okey, sebahagian cikgu sudah ajar kamu sebelum ini. So, hari ini sebenarnya hanya top up. Okey. Nanti cikgu bagi tahu ke mana datang, kenapa cikgu kata sudah belajar sebelum ini. Okay. So kalau kamu tengok soalan ini, cikgu kata tanpa menggunakan kalkulator saintifik, cari nilai bagi sin. So maksudnya awak tak boleh, kita memang boleh tekan kalkulator sin 105, ada jawapan. Tapi masalahnya kalau awak tekan sin 105, awak akan bagi saya jawapan 0.9659. Kalau awak bagi saya 440-an. Bocor rahsia awak. Cikgu tahu awak pakai kalkulator. Eh? Mungkin awak kata, cikgu mana tahu? Awak tak nampak saya tekan pun? Saya tahu. Sebab kalau tidak ada kalkulator saintifik, tak mampu awak keluar nombor ini. Ha. Okay? Awak nak menafikan pun tak boleh. Ada bukti yang sangat kukuh. Ini memang tekan kalkulator. Okay? So macam mana kita nak buat kalau tanpa gunakan kalkulator saintifik? So kalau tengok soalan ini, cikgu bagi sudut. So kamu kalau masih ingat, dulu kita pernah belajar ada berapa sudut kita kena hafal. Kalau kamu masih ingat, 0, 90, 180, 270, 360, kemudian 30, 45 dan 60. Ada rumus ini kita kena hafal kan? Dia punya sin, cos, tangent. Ha, sama ada awak hafal bulat-bulat ataupun macam cikgu, untuk ini cikgu akan hafal melalui lakaran graf. Yang ini cikgu akan hafal melalui segitiga macam apa yang cikgu ajar hari itu. Tapi hari ini sebab cikgu nak jimat masa, so cikgu tak mula dengan segitiga. Cikgu angkat awak memang tahu saja. Eh. Kalau siapa lupa, awak buka baliklah awak punya muka surat 3 punya jawapan. Eh. Okey, so cara kita buat ni, sekarang cikgu tanya sin 105. Kalau kamu tengok 105 ini bukan sudut khas. So awak kena fikirkanlah 105 ini sebenarnya ialah ataupun apa hubungan dia dengan sudut-sudut atas ini. Kamu boleh fikir tambah, kamu boleh fikir tolak. Sebab bila awak fikir tambah dan tolak, nanti kita boleh gunakan kumpulan 2 tu, A tambah B tu. Okey, ataupun awak boleh fikir darab ataupun darab 2 ataupun bahagi 2. Sebab nanti kita boleh gunakan kumpulan itu 2AA itu. Okey, so sekarang awak mula-mula kena fikir dulu. Macam mana saya nak dapat 105 daripada nombor-nombor yang ada di sini? Nak dapat 105. Azira boleh? Tambah. Apa tambah apa? 45 tambah 60. 45 tambah 60. So kita akan buatlah. Ini sama dengan sin 45 tambah 60. Okey, memudahkan saya tak grow up, grow down buat awak pening. Awak buka modul awak muka surat 10 kan? Okey, muka surat 10 kan? Okey, so Azira, kalau kamu tengok di sini ada dua sudut yang berbeza. So agaknya cikgu nanti nak pakai rumus kumpulan mana satu? Kumpulan satu, identiti asas. Kumpulan dua, sudut majmuk. Kumpulan tiga, sudut berkandar. Sudut majmuk. Nah, sudut majmuk. Sebab kita dapat dua sudut yang berbeza dan dua sudut ini tak ada hubungan separuh ataupun dua kali ganda. Okey, so kita akan gunakan sudut majmuk punya. Situ ada tiga rumus. Mana satu saya nak pakai? Yang nombor satu sin tu. Ah, nombor satu sebab kita tengok ini sin. Okey, cuba gunakan dia dan bagi saya nilai. Baca dia pun tu. So maksudnya A awak ialah 45, B awak ialah 60. Eh? Okey, cuba baca. Sin 45 tambah 60 sama dengan sin tak sempat. Okey, sin 45 cos 60. Okey, sempat. Sambung. Tambah. Okey. Cos 45 sin 60. Okey, ini sangat mahir, sangat cepat dia jemput. Okey. Sekarang awak muka surat 3 punya jadual ada tak? Boleh jumpa tak ataupun tak jumpa? Ada teacher. Ada. So awak bagi saya sin 45 1 per punca kuasa 2.
Okay. Tapi ingat, dalam exam bukan buka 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 surat untuk baca. Memang awak kena hafal. Eh. Cos 60? 1 per 2. Okay. Cos 45? 1 per punca kuasa 2, 2. Okay. Sin 60? Punca kuasa 3 per 2. Punca kuasa oset 3 per 2. Okay, kita ringkaskan. Tak boleh pakai kalkulator. Eh. Once kamu pakai kalkulator, benda itu saya jadi nombor popular. So, tahan. Buat algebra dia. Okay. Cantumkan dua vektor ini. Dua vektor ini. Dua pecahan ini. Azira boleh? Satu darab satu. Satu per okay, punca kuasa dua darab dua. Okay. Ataupun kita biasanya tulis dalam keadaan macam ini. Eh. Okay. Belakang. Satu darab punca kuasa tiga. Ringkaskan. Sorry tak dengar. Ringkaskan. Satu darab set tiga. Set tiga. Ha, set tiga. Bawah ini dua set dua lah eh. Okay, ringkaskan lagi. Cantumkan. Bawah ialah? Bawah dua set dua. Okay, atas? Satu tambah set tiga. Okay. Kalau kamu nak tahu sendiri betul salah, cuba tekan nilai ini, tengok dia sama dengan nilai ini tak. Kalau sama betul lah. Okay, Azira cuba tekan, sama tak? Sama, teacher. Okay. So, tahulah kita buat betul. Okay. Keluar nombor perpuluhan memang tipu. So, di sini ya, nak ringkaskan ini, jangan pakai kalkulator. Eh. Kalau sebab awak pakai kalkulator, akhirnya awak akan pergi sini juga. Eh, awak akan pergi sini juga. So, nanti cikgu tak dapat pagi makan. Okay. Sekarang kita pergi kepada soalan dua. Kalau kamu tengok, kita pernah tengok soalan ini kan. Cikgu bagi trigo, cikgu tanya trigo baru. So, soalan jenis ini, kita akan lukis segitiga dulu. Okay, kita akan lukis segitiga dulu. So, Nuha eh. Okay, cuba buat yang pertama ini ya. Eh. Okay. Okay, katakan cikgu wakilkan ini sebagai X. Okay, ini hypotenuse, ini tapak, ini tinggi. Di mana tempat saya nak label 3? Tapak, tinggi, hypotenuse. Nuha, nak label 3? Tinggi. Okay, tinggi. 5? Tapak. Eh, sin, bukan tinggi. Hypotenuse. So, apa tapak kita? Okay, kalau tak boleh, pakai teorem Pythagoras. Cikgu tunggu jawapan daripada awak nanti ya. Nuha tapak cakap dengan saya. Okay, Kiasadina, awak buat. Sudah, berapa jawapan? 4. 4. Kiasadina buat untuk Y punya. Okey, sama juga. Tapak tinggi hypotenuse. 5 di mana? Lima dekat hypotenuse tu. 5 hypotenuse. Apa hubung rumus kita? Cos sama dengan apa dia? Dekat tapak. Dekat tapak. 13? Dekat hypotenuse. Hypotenuse. Tinggi berapa? Tak, kalau tak boleh hafal, pakai teorem Pythagoras. Dua belas. Okay. Lepas tu dia kata S dan Y dua-dua berada dalam sudut tirus. Okay, berada dalam sudut tirus. So, sudut tirus maksudnya sukuan keberapa ya? Siapa sudah? Nasra? Sudut tirus sukuan ke berapa? Nazira? Sudut tirus. Ini istilah kena ingat. Sudut tirus, sudut cakar, sudut refleks. Sudut tirus? Sudut yang tajam-tajam itu sukuan ke berapa? Nasira ada? Sukuan satu. So kalau sukuan satu, apa yang awak tahu tentang sin, cos, tangent? Positif, negatif? Semua positif. Semua positif.
So ini benda yang awak kena tahulah. Okay. So bila sudah ada benda ini, kita boleh jawab soalan ini sudahlah. Okey, cikgu tanya cos x tolak y. So nak pakai segitiga pertama tak boleh, dia hanya ada x. Nak pakai segitiga kedua tak boleh, dia ada y sebab dia carbon 2. So nak terus paca daripada segitiga tak boleh. So kita kena gunakan rumus untuk buka dia. Okey, untuk buka dia. Okey, Syamimi, agaknya saya nak pakai identiti khas ke, saya nak pakai sudut majmuk ke, saya nak pakai sudut berkandar. Sini ada x, sana ada y. Majmuk. Okey, majmuk sebab ada dua sudut yang berbeza. Rumus mana? 1, 2, 3? 2. Okey, rumus 2. Okey, tulis untuk saya, maksudnya A kita ialah X, ya? Y kita ialah B. So, apa dia? Slow sikit, ya? Okey. Cos X. Cos X. Cos Y. Cos Y. Tolak. Sin X. Ya ke? Tolak. Baca rumus betul-betul. Tolak ke? Tambah. Nah, hati-hati ya. Tambah. Sin X, sin Y. Sin X, sin Y. Okey, ada rumus tiga punya jawapan? Rumus tiga muka surat. tak payah. Sorry. Atas. Okey. Atas lah. Cos X. Ikut segitiga. Empat per lima. Cos Y? 5/13. Cos Y, okay. 5/13. Sin X? 3/5. Sin Y? 12/13. Okay. Dan kita tak payah risau sebab dia sudut tirus semua ialah positif. Lepas tu awak tekan kalkulator, dapat jawapan. Cikgu cimak masa, cikgu tak terangkan ya sebab masa awak habis, awak ada kelas lagi ya. Okay, tangent 2y. Sampai siapa sudah? Lupalah. Okay, Farah. Orang tak akhir sudah. Okay, tangent 2y. Agaknya nak pakai rumus mana ya? Identiti asas, sudut majmuk, sudut berkandar. Sudut berkandar. Okay, sudut berkandar. Bila sudut berkandar macam tadi cikgu katakan, dia boleh dua jenis. Cikgu, macam mana nak tahu sekarang, sebelum ini, untuk rumus sudut berkandar itu nak 1, 2, 3? 3. 3 sebab ada tangent. So sekarang masalah kita ialah cikgu, 2Y itu nak tulis di sebelah kiri ke nak tulis di sebelah kanan? So apa yang awak akan buat ialah kamu tengok sini, cikgu tanya 2Y. Cikgu tanya 2Y. Yang segitiga punya ada apa? Y. So awak akan fikirkanlah, kalau saya letak 2y di sini, kalau saya letak 2y di sini, adakah saya akan letak y di sini? Farah? Yeah. Ataupun kena saya letak 2y di sini, y di sini. Mana satu betul? Hitam betul ke biru betul? Hitam. Hitam punya betul. Itu cara kamu buat keputusannya, 2y letak kiri ke letak kanan. Kita tengok apa yang kita ada. Lepas tu awak fikirlah susunan mana ialah betul. So susunan yang betul ialah 2Y di kiri, Y di kanan. Okay. Farah tak ada muka surat 3 kan? Cikgu minta siapa tolong. Wadina tolong kejap. Tangent Y. Sorry. Tak payah muka surat 3. Tengok segitiga. Lupalah cikgu ni. Okay, Farah sambung. Sorry. Okay, tangent Y, Farah? 5. Sisi pertentangan bagi sisi bersebelahan. So? 12 bagi 5. Bagi 5. Okay. Bawah pun samalah kan? 12 bagi 5. Lepas tu awak tekan kalkulator, dapat jawapan. So itu kegunaan, salah satu kegunaan rumus-rumus trigo yang ada . So soalan untuk latihan untuk hari ini, awak buat latihan 6.4. Soalan, bukan soalan 1. Soalan 6. Kejap. Okay, ya. Soalan 6 sampai 10. Okay, soalan 6 sampai 10. Jenis ini punya. Okay, boleh ya? Tak sempat nak ulang kajian sebelum ini. So itu dia. Okay, orang yang, nanti stop record dulu.
orang yang cikgu pernah panggil dalam kelas ini sebenarnya boleh mula lift.